앉아. Bola dulu. Lari. Atas. Atas. Jangan. Bola masuk. Alang kiper. Masuk game. Alang kiper. Lagi sekali. Oi, kena. Mana tu? Bola dulu. Masuk lagi. Seoranglah. Afiq, awak atas, awak buat pekerja bawah. Kali lagi. Keeper pakai tangan. Okey. Oh. Bola luar game. Kira sangat. Lapril. Ambil bola tu. Keeper, bola keeper. Relax. Angkat terus. Keeper! Bola lah bawah. Keeper! Yes, sir. Go!
Terus. Bola lu itu bangun. Bola dulu, bola dulu. Ambil. Allah. Daripada belakang, jangan daripada belakang. Go. Bawa lagi, ikut lari pun. Yes. Mesti ikut. Okay, relax. Tunggu. Solo juga. Yeah.
Nampak diam gitu.